Jadi sekarang kita sedang diuji dalam ujian wabak COVID-19 ni, dunia, seluruh dunia. Tahun 2020 masa saya kecil, saya bayang ada kereta terbang. Betul tak moci-moci? Masa kecil dulu saya bayang 2020 tu jauh lagi. Lepas tu bila lukis tahun 2020, budak-budak zaman dulu, bila ustaz cikgu suruh lukis gambaran tahun 2020, mesti kebanyakannya lukis kereta ada sayap. Sebab bayang tahun ni memang kejadian hebat sangat. Maksudnya tak boleh bayang sebab masa tu rasa jauh sangat, 20 tahun lagi. Tapi rupanya tahun 2020 adalah tahun bersejarah dunia. Mencatat sejarah dunia, wabak yang menyebabkan kematian paling tinggi dalam sejarah hidup manusia. Paling tinggi. Sampai dah juta dah. Dan kepakaran bagaimanapun, saintis tak mampu lagi dalam tempoh yang hampir setahun dah ni. Tak boleh jumpa lagi penawar. Hebatnya, bagaimana Allah menciptakan satu makhluk yang tak boleh nampak, tetapi menyebabkan satu kemusnahan yang besar-besaran. Dan kalau kita tak masih lagi tak berubah, dari sudut semayang ke, dari sudut sedekah ke, dari sudut zikir ke, dari sudut amalan lah, maksudnya seolahnya kita ni tak luluh ujian Allah. Walaupun kita sendiri tak kena, walaupun tak ada ahli keluarga kena, tetapi kita sekarang ni dalam lingkungan ujian Allah, seorang pun tak terlepas. Sebab itu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasul berkenaan dengan wabak. Ketika itu berlaku juga wabak yang menular. Lalu Aisyah bertanya, ya Rasulullah, berkenaan dengan persoalan kenapa wabak ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis yang sahih. Lalu Nabi menjawab, sesungguhnya wabak itu adalah satu bentuk hukuman daripada Allah. Namun kepada orang yang beriman, Nabi kata, ia merupakan satu rahmat. Allahu Akbar. Nabi sebut, sesungguhnya wabak itu adalah satu bentuk hukuman daripada Allah. Namun bagi orang yang beriman, ia adalah satu bentuk rahmat. Masya Allah. Bukanlah kita ucap Alhamdulillah pula. Alhamdulillah ada ahli keluarga saya kena positif. Itu menyalahi adab. Bila menghadapi musibah bukan ucap syukur, tetapi ucap kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu diajarkan oleh siapa aja ucap kalimah tu tu? Allah yang mengajar kita melalui firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud mereka yang apabila ditimpa musibah. COVID-19 ini musibah muslimat sekalian. Sama ada kena langsung atau tidak, ia musibah. Hadis Nabi sebut ia adalah musibah. Ia adalah hukuman. Hukuman itu musibah. Allah berfirman, allazina idza asabatuhum musibah. Mereka yang apabila ditimpa musibah, qalu, lalu mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami, sesungguhnya semuanya, musibah ujian ini datangnya daripada Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan semuanya dikembalikan kepada Allah. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Mereka itulah yang akan mendapat salawat daripada Tuhannya, akan mendapat pertolongan daripada Allah, akan mendapat rahmat daripada Allah, akan dapat pengampunan daripada Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Sebab itu bila Nabi sebutkan sesungguhnya orang yang apabila di tempatnya ditimpa musibah lalu dia menahan dirinya, kemudian bahkan ada yang mati disebabkan musibah dan keadaan dia redha, maka dikira sebagai syahid. Dan orang yang menahan diri, cuba sabar dalam ujian musibah ini, maka dia dikira sedang berjihad, sedang diberi pahala syahid. Subhanallah. Sebab itu bagi orang mukmin bila ditimpa musibah wabak ini, dia terus merujuk hadis Nabi, firman Allah. Lalu dia melihat di sini ada rahmat Allah bagi orang yang beriman.
Saat ini adalah saat yang Allah mengampunkan hamba-hambanya yang sabar dengan ujian ini. Saat ini Allah memberikan salawatnya, iaitu rahmatnya, pengampunannya, pertolongannya kepada hamba-hambanya. Subhanallah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita luluslah ujian wabak COVID-19 ini, walaupun bukan dalam bentuk kesihatan, tapi dalam bentuk amal soleh, amal ibadah dan juga doa kita. Perasan tak kita muslimat sekalian, kalau masa kosong hari tu jadi lupa, jadi tak beramal doa bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim, dan doa-doa yang lain. Tiba-tiba naik semula, baru cari mula doa tu. Betul tak perangai kita gitu? Ada orang amal somong. Antara orang yang selalu beramal, bila dia beramal dengan bacaan al-maksurah. Orang yang beramal pagi baca maksurah, petang baca maksurah, dia tak akan tinggal doa ni. Dan doa-doa perlindungan yang terkandung dalam maksurah. Tapi siapa yang beramal kerana keadaan, waktu banyak, waktu takut, mulalah nak lindung anak, suami semua, diri sendiri, baru dia cari doa. Ini golongan yang masih lagi peringkat, belum lagi lulus dengan ujian Allah. Ini bukan kita nak buat ukuran, nak menilai tau. Ini muhasabah diri. Saya royak ni kepada diri saya juga. Apabila kita hanya mencari-cari Allah, perlindungan Allah saat kita perlu sahaja, sedangkan kita memerlukan Allah setiap saat. Bukan kita pilih waktu-waktu. Dan orang yang selalu beramal, sama ada waktu senang atau susah, waktu sehat atau waktu sakit, dia sentiasa berada dalam keadaan bersedia untuk menghadapi ujian Allah. Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, muslimin muslimat sekalian. Jadi sekarang saya ni bersama kita ada lebih kurang dalam 2,000 orang juga. Kehadiran wallahualam saya tak tahulah berapa, sebab saya juga sedang live di FB dan juga page. Terima kasih yang ikuti, alhamdulillah. Tapi saya nak alih sikit sebab jadi tak nampak sangat ni. Sekejap. Okey. Alhamdulillah, tajuk kita hari ni ialah berkenaan dengan Rasulullah, cinta Rasulullah hingga ke syurga. Cinta Rasulullah hingga ke syurga. Subhanallah. Saya nak tanya sini, siapa yang masih ada suami angkat tangan? Masih ada suami? Akak tinggi, jangan ada mengaku pula sial tak lelaki rumah. Oh, kebanyakannya ada suami, Masya Allah. Siapa yang dah kehilangan suami ke, berpisah hidup ke, berpisah mati ke, boleh angkat tangan. Janganlah sedih pula. Masya Allah. Okey, subhanallah. Macam kalau ada dalam 500-600 orang, wallahualam berapa orang ni, maksudnya lebih kurang dalam 10% lah, 90% masih ada suami. Masya Allah. Siapa umur sini 50 tahun ke atas? 50 tahun ke atas. Oh, subhanallah. Nampak macam 30 belaka. Siapa umur sini 60 ke atas? Masya Allah, 60 dah. Masya Allah, 60 dah. Akak tinggi lagi, 60 ke atas. Subhanallah. Muka Allah bagi, wajah suka senyum, jadi awet muda macam 20-an. Sekilas pandang lah, sekilas 2 kilas nampaklah 60 tu. Okey, siapa ada dah umur 70 lebih? Masya Allah, ada 70 lebih. Subhanallah, 70 lebih. Masya Allah, 70 lebih. Allahu Akbar. Okey, ada dah yang 80 lebih. Kat tangan 80 lebih. Ada belakang 80 lebih. Pemenangnya ialah Masya Allah, moji belakang sekali umur 80 lebih. Allahu Akbar. Amalan apa tu? Sehat, kuat, boleh mari dengar apa, telinga jelas, mata jelas. Ni saya nak pusing sekejap, nak tengok jemaah kita di sini ni. Masya Allah, subhanallah. Kita sedang berada di Masjid At-Taqwa, Kampung Batu Enam ni, kampung saya ni. Masya Allah. Subhanallah. Biasa ada staff tolong. Kali ni balik memang kita ni jadi buat sendiri lah ke.
Alhamdulillah.